Okay, uh, so untuk topik 5, kita akan buat adjustment. Okay, so adjustment ni maksudnya pelarasan lah. Yang ni awak belajar dekat sekolah dulu, uh, pelarasan. So pelarasan ni hanya berlaku sekali saja sepanjang uh, tempoh pergaunan. Okay, so kalau you tengok dekat sini, uh, kalau tengok tajuk dia sendiri pun you faham lah. Okay, so this is done at the end of the accounting period. Okay, so maksudnya... Towards the end of the accounting period... Bergantung kepada your accounting period lah. Okay. So, accounting period ni... Tak semua syarikat ada accounting period yang sama. Okay. Ada yang memang uh, basic ones. Like 31st December. Uh, on that particular year. Ada orang accounting period dia... Bezer sikit. Dia odd odd uh, dates lah. Contoh macam... 31st August. Ataupun 30 hari bulan Jun. Okay. So every time before you do the closing for the account okay you know uh, you need to do the adjustments okay so kalau adjustments ni sebenarnya adalah uh, untuk account-account yang melibatkan expenses and also uh, revenue okay sebab expenses and revenue ni tak semua dicatat semasa dia sepatutnya diiktiraf okay bila kita recognize expenses dengan revenue tu Uh, cara kita catat pada masa kejadian tu berlaku tak semestinya menepati apa yang kita kita sepatutnya catatlah a uh, dia berbeza dengan asset liability ataupun owner's equity. Alright? So bila ada uh, sedikit perbezaan di antara apa yang betul-betul berlaku dalam perakaunan dengan apa yang you catat pada waktu tersebut, so you need to do the adjustments. Uh, adjustments ni supaya uh, you hanya akan catat belanja atau hasil untuk tahun accounting period tersebut saja untuk diambil kira sebagai revenues and also expenses. Okay, uh, those revenues and expenses yang are not meant for that particular accounting period sepatutnya dia akan dikira di tahun hadapan lah. Okay, walaupun penerimaan wang tu kita telah terima pada tahun perakaunan tersebut. Okay, so accounting period ni uh, macam mana cakap tadi lah? Ya. Hanya untuk expenses atau Revenue sahaja. okay. Alright, so uh, dalam perakaunan kita ada dua basis lah ya, untuk uh, describe accounting, okay. Your one you have is uh, cash basis, okay. The other one you have is the accrual basis, okay. So cash basis ni uh, satu uh, ialah di mana revenues to recognize when the cash is received. Okey, maksudnya bila awak terima je duit tu, duit tu terus dicatat sebagai hasil. Okey, kalau ikut prinsip perakaunan sebenar, okey, cash basis ni dia uh, tidak menepati GAAP lah. Okey, sebab tu kalau you tengok dekat sini, it's not in accordance with general accepted accounting principle. Okey sebab ada setengah perniagaan dia guna cash basis so maknanya setiap kali duit masuk atau duit keluar dia terus catat sebagai belanja ataupun sebagai revenue. Okey, whereas uh, pada waktu waktu tu sebenarnya uh, benda tu belum belum boleh dikira belanja lagi ataupun benda tu belum boleh dikira sebagai revenues lagi. Tapi since you dah nampak cash flow tu berlaku, so dia terus catat. Okay, uh, so sama juga macam ni Kalau expenses, dia terus Recognize bila cash is paid So not necessarily ya, eh, sebab contoh Macam insurance, okay uh, Insurance normally kita akan bayar dulu Lepas tu baru dia akan gerak kan Dia akan uh, digunakan selepas pembayaran ni buat, okay uh, So maknanya kalau kata contoh macam saya beli Insurance nyawa, okay I kena beli dulu, alright I kena bayar dulu, barulah I am Covered by the insurance, okay Kalau you tak di Uh, kalau you tak bayar apa-apa premium lagi you are not covered by the insurance yet. Okey? Tapi kalau guna cash basis, uh, hari awak bayar tu awak dah dikira belanja which is actually wrong lah. Sebab pada masa awak bayar tu insurance tu tak bergerak lagi, tak berjalan lagi. Okey? So that is cash basis. Okey, kalau accrual basis ni transaction in the periods. Okey, maknanya kita hanya ambil kira transaction uh, di mana event tu berlaku saja. So maksudnya walaupun duit tu dah diterima, Ataupun dah bayar You cuma recognize revenue Ataupun you recognize uh, Expenses ni Okay, kalau you tengok dekat sini Revenue uh, only recognize When they perform services Maksudnya, selepas kerja Ataupun item tu kita deliver Then only kita akan recognize uh, Jumlah Uh, yang kita terima dari pelanggan tu sebagai revenues. Okay, not before that. Sama juga macam expenses. Okay, expenses ni tak semestinya you dah bayar baru dikira sebagai expenses. Okay, so expenses are recognized when incurred. Incurred maksudnya bila benda tu berlaku. Contoh macam bil elektrik kan. Kita akan guna dulu baru kita bayar. Okay, so belanja elektrik tu sebenarnya dah berlaku even sebelum pembayaran dibuat. Maknanya sebelum cash flow tu berlaku, belanja tu dah ada. So bila kita nak catat belanja tu, dia mestilah accordance to the EAP lah. Alright, okay so that is accounting basis, cash and also uh, accrual basis. Okay, so yang ini ialah definition. Okay. Awal-awal uh, ni dia boring sikit lah sebab dia teori. Tapi kalau madam tak explain, you pun tak baca kan? Okay. Uh, ataupun you baca tapi you tak faham apa you baca. Okay. So revenue ni kita tahu ialah acquisition. Okay. Acquisition of business through sales of goods ataupun services. So apa saja yang kamu peroleh dalam perniagaan dianggap sebagai revenues okay so gross increase in owner's equi uh, equity resulting from business activity entered into for the purpose of earning, earning incomes okay so this is where you earn your profit okay kalau expenses tu dia lebih kepada cost of goods services ataupun cost of goods sold okay used to generate revenue maksudnya expenses ni adalah satu belanja ataupun satu pembayaran yang you kena bayar uh, In order untuk Generate revenue Untuk mendapatkan hasil Contoh macam uh, Saya nak buat jualan Kalau saya nak buat jualan Saya kena hantar dulu barang tu kepada pelanggan Okay So, macam mana saya nak hantar barang tu kepada pelanggan Saya kena ada pengangkutan So, I need to pay for the freight out Ataupun freight in Okay So, at freight out atau freight in tu Ialah expenses Okay So, that's why You kena incur dulu expenses tu Barulah you boleh hantar barang tu kepada pelanggan kan, so that is where you generate your your revenue. Okay, so kalau revenue ni dia increase in owners equity, okay? Kalau expenses ni dia decrease in owners in owners equity. So dia sebab tu kalau you tengok dalam accounting equation, okay? Kita, kita letak expenses dan revenue tu. Uh, kita letak uh, expenses dan revenue tu di dalam mm, uh, apa column owners equity. So you can see bila ada revenue, you akan plus dekat situ. Bila ada expenses, you akan minus. Okay, alright. So kita ada dua jenis. Uh, kita ada revenues. Okay. Uh, actually kita we call it not to say dua jenis lah. Tapi kita ada operating revenues. Uh, lagi kita ada ialah other revenues, lain-lain hasil ok, so operating revenues adalah uh, revenues yang you peroleh daripada your business activities lah ok, so kalau kata awak buat kedai kasut, you buka kedai kasut so your revenue ialah daripada hasil jualan kasut tersebut, ok tapi kalau other revenues maksudnya uh, revenues yang not related to main activity ok, uh, ni contoh macam awak dapat dividen Okay uh, Awak dapat bonuses Awak dapat interest Ataupun you dapat uh, macam uh, Rent revenue Okay Awak sewakan bangunan rumah kedai itu kepada orang lain Okay So the amount that you receive from your tenant Is considered other revenues Okay Alright Okay And then uh, untuk operating expenses Okay, operating expenses adalah belanja yang kita bayar Semasa kita men uh, menjalankan operasi perniagaan lah Okay, so kita ada transportation cost That is your free in, your free out And then your wages, your rent, your salaries Okay, semua tu berkaitan dengan perniagaan Tapi kita ada juga uh, expenses yang tidak ada kaitan dengan Uh, operations. Okay. Contoh macam bank loan interest. Okay. Bank loan interest tak ada kena mengena dengan dengan opera, uh, your operations. Okay. Cuma sebab bila kita dah pinjam duit daripada bank so bila you bayar balik pada bank you kena bayar berserta dengan interest. So interest tu is additional uh, expenses you need to pay kan. Okay. Tapi dia tak ada kaitan dengan operasi so dia bukan belanja operasi. Okay. Sama juga kalau kita uh, jual aset lama So kita rugi atas jualan okay. So itu pun dikira sebagai belanja Tapi tak ada kena mengena dengan operasi It's just that you are letting go of your your asset okay. Alright. So untuk uh, revenues okay. This is revenues Kalau revenues kita guna revenue recognition concept Kalau expenses kita guna Expenses Recognition Concept lah. Okay. Dia terbalik dah tu. Alright. Okay. Um. Okay. Okay. So, effect pada owner's equity, Madam dah cakap tadi. Okay. Kalau revenue increase in owner's equity. Kalau uh, expenses, dia decrease in owner's equity. Owner okay. So, this is uh, under GEP lah. Okay. So, apa beza antara... Okay. So, sekarang kita tengok uh, expenditures eh. Kalau sebut expenditures tu, maksudnya perbelanjaan lah. Okay. Apa beza antara revenue expenditure dengan capital expenditure? Okay So revenue expenditure tu Ialah perbelanjaan hasil Kalau dalam bahasa Melayu lah Okay uh, Belanja hasil Okay Dan satu lagi Kalau you tengok dekat sini Ialah belanja modal So apa beza Perbelanjaan hasil Dengan perbelanjaan modal hmm. Rafi Apa beza Rafi Belanja hasil Dan belanja modal Oh, dah print kan nota ni? Mesti dah baca sikit-sikit. Dah tengok dekat slides. Rafi, you there? Uh, yes, madam. Yeah. What's the difference between, uh, between, revenue expenditure dengan capital expenditure? Apa beza? Belanja modal dengan belanja hasil? Apa beza? Belajar uh, tak dulu? Apa tu, madam? Masa form 5 dulu belajar kan tak? Tak, madam tak belajar. Oh, tak belajar. Okey, so kita cari orang yang ada basic eh. Huh? Okey, okey, okey. Ah. Uh... Hmm. Okey, Apple Yong. Apple ada? Apple you ada? Yes, madam. Okey. So apa beza belanja hasil dengan belanja modal? belanja hasil tu dia untuk maintain kami punya aset belanja modal tu untuk uh... belanja hasil untuk maintain aset betul? Ya yeah. Okay, so belanja modal? Oh, Belanja untuk? hasil tu dia untuk maintain kami punya untuk, untuk macam inventory kat tu. Also belanja I modal. Tak tahu, I tanya you, you tanya I balik pula. <laughs> belanja modal macam hmm. untuk maintain kami punya asset, fixed assets, fixed assets gitu kan? Tahu? Ya ke? Tak tahu. Macam mana boleh tak tahu? <laughs> Saya I tanya I tanya Ah, I tanya Max lah Max You ada Max? Max Donny? Ya, yeah, ada Yeah, Max, apa beza Max? Revenue expenditure dengan Capital expenditures Hmm Hmm Kalau Yang kalau you faham lah Saya faham Hmm Kau you memang apa-apa pun tak faham <laughs> Baru tengok ni teacher Madam hmm. <laughs> okay. Cakap je lah apa yang saya nampak Ya yeah, cakap je lah apa yang you nampak Kalau uh. you baca sekali lalu tu Kalau you pahak baca you rasa apa maksud dia Okay Ni cakap sini revenue expenditure hmm. Adalah hmm. Uh, Benefit uh, Dari expense Mm -hmm. Dia dapat benefit dari itu belanja. Ah, miring siapa Dia dapat begitu? Dia dapat faedah dari belanja uh, mm. selepas dia dapat ano, apa tu? Dapat apa? Pani. <laughs> mm. Tak boleh. boleh. Tak boleh. Tak boleh lah. Tak boleh lah. <laughs> okay. Uh, thank you wow. Max. Thank you Apple. Alright. Okay. Uh, so tadi Madam Madam dah bagi tahu kamu uh, kita ada expenses, kita ada revenue. Okay. okay, sekarang ni kita fokus on expenses Okay, expenses ataupun uh, expense ni maksudnya benda yang you kena bayar Okay, uh, sebab saya perasan you all ni selalu keliru Bila awak beli asset, you answer tu modal Okay, you kena faham eh modal tu bila Bila kita boleh ikhtiraf dia sebagai modal Bila kita ikhtiraf dia sebagai uh, uh, belanja biasa Okay, so expenditures ni dia ada dua jenis expenditures lah. Okay, satu ialah revenue expenditures. Okay, the second one you have is capital expenditures. Okay, revenue expenditures ni ialah apa-apa saja belanja yang awak keluarkan. Okay, bertujuan untuk maintain apa saja aset yang awak perlu guna dalam operasi perniagaan. Okay, contoh uh, dalam kilang saya. Okay. Dalam kilang, saya ada mesin Alright, so bila saya ada Mesin, saya kena maintain uh, Siapa punya Mic on ya Okay, so bila dalam kilang Tu saya ada mesin, so bila Bila ada Oh my god Ha, riset Marah tu, dia suruh off mic <laughs> Okay, so bila uh, Kita ada Mesin tu kita kena buat maintenance. Okay, maintenance tu maksudnya kalau you kena repair atau kalau you kena uh, buat uh, apa, apa, pemantauan berkala. So, all that you kena bayar kan. So, bila kita bayar tu, benda yang kita bayar tu kita panggil sebagai expenses. Okay, tapi expenses tu adalah revenue expenses. Sebab kalau you tak bayar untuk maintain machine tu, lama-lama nanti machine tu akan rosak. So, bila dia akan rusak, dia dah tak boleh uh, beroperasi dan bila dia dah tak boleh beroperasi, dia dah tak boleh bagi anda sebarang keuntungan. Okay, so that's why uh, in order to prolong your machine punya uh, jangka hayat tu, you kena ada maintenance. So, that maintenance atau belanja tu kita panggil sebagai revenue, revenue expenditure. Okay, alright. Ada juga keadaan di mana dalam perniagaan dalam, tapi this is not something that is incurred every time lah. Dia tak kerap berlaku. Okay, ada dalam masa-masa dalam masa setahun tu, tiba-tiba uh, perniagaan nak beli satu lagi lori. Okay, so bila kita tak beli lori, kita tahu you beli lori, you kena bayar. Tapi adakah bayaran yang awak buat tu dipanggil belanja? Sebab kan bila kita bayar je, kita consider belanja kan? Okay. Tapi bila you beli asset, okay, uh, ataupun you naik taraf uh, sesuatu asset, okay, apa saja yang you bayar untuk uh, asset tu tadi, Okay, that one kita tak panggil dia sebagai revenue expenditures, tapi kita panggil dia sebagai capital expenditures. Kita belanja, kita keluar duit, tapi bertujuan untuk mendapatkan modal. Okay, maksudnya kita beli aset. So aset tu memang kita beli bukan untuk dijual semula. So when I am saying about asset here, I am referring to non-current asset only. Okay. Kenapa Madam cakap non-current asset saja? Sebab current asset, you beli, memang you jual balik. ya. Eh? Contoh macam inventory. Your stock kan? Memang kita beli asset, kita jual balik. Okay. Tapi untuk capital expenditure, I am referring to non-current asset only. Okay. Uh, lagi satu contoh, macam kita ada lori. Okay. So, lori tu katakan lori tu asalnya um, belakang dia macam terbuka je. so kalau you nak hantar barang every time kalau hujan barang akan rosak so what you do is you tukar dia punya belakang tu you buat dia uh, you letakkan uh, container tahu kan container yang kotak kotak besi tu Okay. so yang itu alright yang itu is to improve the value of the non current asset so bila dia to improve the value of the non current asset walaupun tadi you dah beli lori lori tu dah lama ada okey sekarang you tambah lori tu dengan satu container dekat atas dia so automatically container yang you beli tu is considered capital capital expenditure okey tapi katakanlah lori tu dah guna setahun lepas tu road tax mati okey road tax mati you kena renew road tax so renew road tax you kena bayar So bila renew road tax you kena bayar apa yang you bayar untuk road tax tu tadi Okey, dia hanyalah sebagai maintenance saja kepada aset. Ya, eh, sebab kalau saya tak ada Rotex, lori saya tak jalan. Tapi without the road tax or with the road tax, lori tu masih keadaan dia sama je, tak ada beza. So apa yang saya keluarkan duit untuk bayar road tax tu is considered revenue expenditure. Tapi bila madam beli kontena tu, letak atas lori, gantikan dia punya tempat untuk letak barang yang asal tu, dia dah improve the quality ataupun the value of the asset, automatically yang itu ialah capital, capital expenditure. Okay. Boleh faham ke? No? Faham ke Boleh, tidak? Boleh Madam. Madam. Boleh Madam. Madam. Boleh right. Madam. Uh, so kalau awak tengok dekat sini Revenue expenditure ni dia mengurangkan untung perniagaan lah, okey? Kenapa dia mengurangkan untung perniagaan? Sebab dia macam belanja hangus, you bayar habis terus, okey? Tapi kalau capital expenditure, even though you spend money untuk beli, tapi dia tidak effect pada business profit, ah, eh, sebab dia akan menambahkan nilai dalam awak punya non current, non current asset. So automatically, asset kamu dalam financial position tu akan akan meningkat, Alright Okay, so kalau you tengok dekat sini, revenue expenditures, okay, the benefits from the expenses will be received once only for the current period. So maknanya belanja hangus ni, nilai tu hanya akan ditolak daripada awak punya keuntungan pada tahun semasa sahaja. Okay, tapi kalau untuk capital expenditure, the benefits from the expense, okay, akan berada dengan you melebihi daripada satu tahun lah sebab contoh macam saya beli lori tu so nilai lori tu ada dalam financial position saya sehinggalah lori tu dah tak ada dah dekat saya tapi kalau saya belanja bayar gaji okay, belanja gaji tu hanya berlaku pada tahun 2021 saja 2022 ada belanja gaji tapi nilai dia dah tak sama sebab I'm, pay, I'm not paying for the uh, for the year 2021 I'm paying for the year 2022 Okay, so kalau you tengok dekat sini, revenue expenditure, report dia, ataupun ni ben, uh, item tersebut kita akan senaraikan dalam statement of comprehensive comprehensive income. Alright? Uh, whereas kalau you tengok um nombor dia lari-lari kan? <laughs> Okey. So kalau you tengok yang ni uh, untuk um ra apa? capital expenditure kita akan report dia dalam financial position. Okey, yang ni ada contoh dia dekat bawah. Alright? Okey. So contoh dia kalau you tengok dekat sini, kalau untuk uh, revenue expenditure, contoh dia macam uh, Repairs of furniture, uh, purchase of stationery, uh, salaries, rental, uh, yang tu semua ialah revenue expenditures. Okey? Tapi kalau capital expenditure, dia ialah contoh macam a uh, belian machine. Aka, okay, ataupun fees paid for installation machineries, okay, uh, nilai yang awak perlu bayar, ataupun bayaran tambahan yang you perlu bayar bila you install sesuatu machine, okay, okay, sama juga macam renovation, okay, kalau bangunan asal tu dia tak ada uh, bumbung dekat depan, and then you renovate dia, buatkan dia satu bumbung yang kekal, uh, that is considered capital capital expenditure, okay, sebab dia ialah renovations, alright. Okay, uh, so yang ni saya rasa awak faham uh, Kalau revenue lebih besar dari expense, you dapat untung Kalau revenue lebih kecil dari expense, you akan dapat rugilah Okay Okay uh, Describe the purpose of adjustment at the end of the accounting period Okay, so kenapa sebenarnya kita buat adjustment? Okay, kita buat adjustment ni untuk pastikan Okay, belanja ataupun hasil yang kita iktiraf dalam pendapatan komprehensif dan juga financial position adalah belanja atau hasil tahun semasa sahaja. So, kita tidak mahu ambil kira belanja atau hasil yang not meant for that particular accounting period. Okay? Sebab kadang-kadang you get uh, payments for uh, apa? Advance payment. Okay? Contoh macam awak dibayar deposit. Uh, katakan dia dah bayar kamu deposit 10% daripada kerja yang sepatutnya you buat pada Januari 2022. Kalau ikut cash duit you dah bertambah. Tapi kalau dari segi revenue recognition sebenarnya duit yang you terima tadi tu tak boleh iktiraf sebagai revenue recognition lagi sebab kerja dia awak belum buat. So bila kerja tu belum buat, apa yang awak terima daripada uh, your customer tadi, you tak boleh masukkan dia di dalam hasil. Sebab it's not recognized yet So bila kita dah terima duit For sure lah dalam account you tunai tu dah tambah Tapi when you want to uh, construct your uh, financial statements That means your uh, comprehensive income statement dengan financial position You kena pastikan you hanya senaraikan belanja atau hasil tahun semasa sahaja okay? uh, So ini untuk pastikan awak tidak overstated atau understated income lah maksudnya tidak terlebih nyata atau terkurang nyata pendapatan dalam penyata tahun tersebut. Okay, alright. So kita nak describe, calculate and record the adjustment at the end of the accounting period. Okay. So ada beberapa item yang kita akan uh, adjust. Okay, at the end of the accounting period. Okay, the first item kita panggil sebagai unearned revenue. Okay. Okay, what is unearned revenue? Okay, unearned revenue ialah keadaan di mana you receive cash. Okay, receive of cash and the cash has already been recorded. Okay, tapi bila awak record duit tu sebenarnya, duit tu adalah liability. Kenapa liability? Sebab the services has not been performed. Okay, contoh macam sewa awak tak bayar sewa hujung bulan eh, sebenarnya sebab kalau you bayar sewa hujung bulan kalau I duduk rumah tu kalau I tak nak bayar sewa sebelum hujung bulan I larilah ha, jadi tuan rumah akan rugilah okay? so sewa selalunya kita bayar di awal bulan so kalau you nak duduk untuk bulan Februari you akan bayar di awal bulan Februari okay? alright tapi semasa saya dapat duit sewa tu daripada you I tak boleh letak sewa tu pada satu hari bulan sebagai my rental revenue tak boleh lagi sebab sepanjang bulan Februari tu belum bergerak lagi kan so once you dah duduk sampai hujung bulan Februari barulah duit yang saya terima daripada saya punya rent, uh, tenant tu dianggap sebagai rental revenue Okay, alright satu contoh lagi ialah airline tickets Okay, airline tiket ni saya rasa semua orang faham kan? Awak beli tiket memang awak kena bayar dulu, betul? So, bila kita bayar dulu, you dah naik belum kapal terbang tu? Belum kan? Sebab tu, awak boleh cancel flight dan dia boleh bagi balik duit tu dekat kamu. Sebab services has not been performed. Okay, so duit yang syarikat penerbangan tu terima, is considered unearned revenue. Dia tak boleh letak duit tu sebagai hasil lagi. Sebab flight you belum belum jalan lagi. Okay. Tapi once you dah naik flight, you dah sampai destination. Okay. Amount yang diterima semasa jual tiket pada you tu tadi dah boleh dianggap sebagai uh, revenues. Okay. Alright. Uh, yang nombor tiga, magazine subscription. Uh, yang ni saya rasa awak pun tak faham kot sebab sekarang dah tak ada dah langganan majalah. Okay. Uh, langganan majalah ni contohnya majalah tu keluar tiap-tiap bulan. Okay, so saya nak melanggan untuk setahun. So awal tahun tu saya akan bayar untuk 12 bulan. So every month orang tu akan hantar dekat saya lah. Okay, so that is also considered uh, unearned revenue. Okay, so revenue can only be calculated ataupun recognised towards the end of the of the year lah. Okay, and then number four yang ni madam sebut tadi, customer's deposit. Okay, customer's deposit tu maksudnya kalau ma customer bayar saya duit, tapi kerja saya belum buat lagi, so the customer's deposit is considered unearned revenue. Okay, so adjusting entries need to be made To record the revenue for the services performed during the period, okay, to show the liability that remains at the end of the of the period, okay. So cara catat untuk unearned revenue. Kita tahu revenue tu ialah debit kan, okay, alright. Uh, revenue tu ialah credit, sorry, okay. So untuk catat uh, unearned revenue, you akan debit unearned service revenue. Okey, untuk chart adjustment kita hanya guna general ledger saja. Kita tak akan guna special ledger. Okey, sebab kita just nak tengok uh, double entry system. Alright. So kita akan debit unearned service revenue and kita akan credit service revenue atau kita akan debit service revenue and kita akan credit unearned service revenue bergantung kepada baki yang you dapat dalam Uh, trial balance, okay, alright. Saya tengok contoh dekat sini. Okay, kita tengok example one. Okay, Pioneer Advertising uh, receive one thousand two hundred. Okay, so syarikat ni, okay, so you sekarang ialah Pioneer Advertising lah. So apa yang berlaku dekat sini? kamu terima 1200. Okay. So bila you terima 1200 tu, oh. you terima 1200 tu oh. pada oh, Nanti mama nak dengar suara tu. So Haila, lah. Mia. Oh my god, sorry man. <laughs> <laughs> okay, dah dah. Hey, excited sangat kamu ni. I tak marah tapi uh, bila saya bercakap dia, nanti orang dengar sorry you. Ha ah uh -uh, betul Haika sabar jelah. Okay. Sorry madam. Okey madam sambung ya. Okey. So kalau awak tengok dekat sini, uh, Okay, okey dalam Uh, contoh satu ni, you ialah pioneer advertising. Okay. So, you yang akan catat account ni tadilah sebagai pioneer advertising. Okay. So, apa berlaku dalam example satu ni, dia terima 1,200 daripada pelanggan. Okay. So, pelanggan dia nama dia Arnox ni lah. Alright. Okay so yang ni kita tak mau ambil kira lah sebab ini pelanggan. Yang kita nak kena tahu ialah kita ialah pioneer advertising. Okay, so you receive RM1,200. Bila awak terima? Awak terima pada Oktober 21 2017. Okay, so apa yang berlaku dalam masa uh, transaction 21 Oktober 2017? Kalau you buat mm, accounting equation, okay, so 21 hari bulan Oktober tu, you terima duit. So apa effect dia pada your accounting equation? Hmm. Kita akan tambah apa? Kam, cepat. Awak oh, bagi tahu madam. Masih madam je cerita. Okey, kalau kita buat accounting question, so 1200 tu akan effect apa? Hmm, nak kena bagi nama eh. Okey. Okey, alright. Aa uh, Ha, banyak pula tulis. Okey. So satu kita akan plus dekat cash. Betul? Sebab kita dapat 1000 1200. Okey eh. Okey. Lepas tu satu lagi catatan kita akan catat dekat mana? Okey, uh, Azmi kata owner's equity, Veldorf kata liability, Max cakap accounts receivable. Okey, you already receive the money. Okey, tapi Uh, you kena faham dekat sini ya eh? Your kerja Okay Expected to be completed by 31st January 2018 Maksudnya Semasa saya terima duit ni Kerja belum habis Atau belum selesai So bila belum habis Atau belum selesai Saya tak boleh letak 1200 tu Dekat owner security I tak boleh tambah dia Sebab dia belum lagi jadi revenue Betul? Okay, so bila dia belum lagi jadi revenue, sebenarnya pada masa I terima duit tu, on the 21st of October, okay, duit RM1,200 tu sebenarnya ialah liability. Kenapa liability? Ah, ha, ni keadaan dia seolah-olah macam saya berhutang dengan pelanggan lah. Okay, so bila you buat effect tu, this is your asset, okay, your liability, your owner's equity, So dekat cash kita akan plus 1200. Okey, I tak boleh letak dekat sini ya, 1200. Tapi I akan letak dekat sini, 1200. Okey, kenapa di liability sebab kerja belum buat. So madam berhutang dengan pelanggan. Okey, uh, not madam lah. The pioneer advertising. Okey. So apa liability ni? Apa akaun yang terlibat sebenarnya? Akaun tersebut ialah unearned service revenue. Yes, Tiffany. Thank you. Unearned service revenue. So, here asset tu ialah cash. Dekat sini liability ialah unearned. Okay, unearned revenue ataupun unearned service revenue. Okay, unearned tu maksudnya belum terperoleh. That means kerja belum buat. Tapi duit dah dapat. Uh, but that is not your money yet lah. That's why you don't earn it. Uh, kita kata you don't earn the money. You belum lagi boleh iktiraf itu duit kamu. Okay. Sebab nanti kalau tiba-tiba dia cancel kerja tu, you kena return balik duit dia. Memang ngam-ngam RM1,200 -ngam tak boleh kurang. Okay. Alright. So, apa yang berlaku dalam catatan dekat sini? Kalau awak tengok. Okay. Alright. Unearned service revenue, okay, dia bagi tahu lah, ini keywords ya. Eh. Okay, unearned service revenue shows a balance of one thousand two hundred in the trial balance. Maksudnya, semasa saya terima duit tu tadi, okay, apa yang Madam buat ialah Madam debit cash, okay, Madam credit. Unearned service revenue. Okay, alright. So, sebab tu kalau you tengok dekat sini, okay, dia cakap dalam soalan, bila kita tutup account tu, okay, ah uh, dalam cash ada RM1,200 lah. And then you have another account that is unearned service revenue showing a balance of RM1,200 in the trial balance. Okay. Alright. Lepas tu dia bagi awak clue lagi satu. Okay. Dia bagi tahu sepanjang tahun 2017 uh, sebelum kita tutup account eh, kita akan buat analisis lah. So bila kita buat analisis kita dapati semasa dia kita terima 1200 tu the company perform sudah pun buat kerja tu halfway. Okay. So that means Arnox tu so bayar I 1200 Okay. So, masa saya terima duit itu, saya terus catat debit cash RM1,200, kredit unearned service revenue RM1,200. Tapi, towards the end of the accounting period, that means on the 31st of December, saya check dalam account, oh my unearned service revenue masih ada RM1,200, belum berubah. Tapi bila saya buat analisis, saya tengok, eh, actually kerja tu dah buat. Cuma tak siap sepenuhnya lagi. Okay, so berapa banyak yang dah siap? Okay, dia adalah dia punya percentage tu kan. So, bila percentage tu, you kira-kira-kira, oh, daripada 1,200 tu, 800 has been delivered. Has been delivered maksudnya you already perform the work. Kerja dah siap, setakat 800 ringgit. So boleh tak Madam ambil 800 tu sebagai hasil saya untuk tahun 2017? Boleh kan? Sebab saya dah boleh. buat kerja tu. Betul kan? Okay. So boleh tak saya itiraf dia sebagai hasil? Boleh. So sekarang ni kalau awak tengok betul-betul. Tadi dia bayar awak RM1,200. Okay? Dan RM1,200 tu I tak boleh claim I punya duit lagi sebab dia masih unearned. Tapi bila hujung tahun I tengok-tengok sebenarnya I dah buat pun kerja RM800. So I nak masukkan RM800 tu ke dalam my service revenue. Okay? So what I do is masa Madam catat tadi sebab dia liability kan. So, unearned service revenue tu catatan di sebelah kredit. So bila Madam nak deduct 800 daripada unearned service revenue, I akan debit. Okay? So, that's why bila kita catat pada hujung tahun, yang ini catatan berlaku pada 31 hari bulan 12, 2017. So, tadi I credit unearned service revenue. So sekarang sebab I dah buat kerja tu RM800, so I keluarkan nilai tu daripada unearned service revenue sebanyak RM800. So madam akan debit. Okay. So ke mana perginya RM800 tu? RM800 tu dah boleh diiktiraf sebagai hasil. So madam akan credit service revenue. So maksudnya dekat sini bila awak buat trial balance, adjusted trial balance, Okay, so you ada debit, you ada kredit dekat sini. Okay, nanti dalam your trial balance tu, you akan ada service revenue. Satu account lagi you akan ada ialah unearned service revenue. Okay, service revenue you akan ada RM800 di sebelah kredit. Okay, kalau awak tengok catatan asal ni tadi, okay, unearned service revenue ni tadi, dia kata ada RM1,200. Betul kan? Itu awal-awal tadilah. Tapi selepas saya buat adjustment, okey, it's no longer 1200. Kenapa? Sebab dari 1200 tadi madam dah minus. Sebab tadi dia kredit kan? So bila I debit automatically saya tolak lah. So di sini nilai tu ialah RM400 tinggal baki. So kalau you tengok dekat sini, dia effect tak awak punya adjustment? Actually, dia tak effect awak punya total untuk debit dan kredit. Sebab, your cash tadi, sekejap eh. Okay, sebab apa? Sebab awak, uh, okay, let's say saya buat trial balance. Ha? Okay, asalnya tadi kita ada cash dan kita ada unearned service revenue. Okay, so ini debit dan ini kredit lah. Alright. So cash tadi you dah masukkan 1200. Okay. And then kat sini pun ada 1200. Tapi kalau you check balik oh salah sebenarnya. Sebab saya dah buat kerja. So I boleh claim 800 tu sebagai saya punya hasil. That's why I ada catatan yang ini. Pada 31 hari bulan 12. So bila saya buat adjustment, I akan ada satu account tambahan lah that is service revenue. So service revenue tu amount dia ialah RM800. Okay. So bila RM800 kat sini that means madam dah tolak unearned service revenue RM800. Okay. So kalau you tengok dekat sini unearned service revenue tinggal RM400 saja. Okay. And kalau awak nampak dekat sini actually sebelah kredit dengan sebelah debit you tak ada beza eh? Okey, cuma 800 tu dia masuk ke rumah yang betul selepas adjustment dibuat. So maknanya sekarang ni your kerja yang awak kena buat dan siapkan untuk pelanggan masih ada pending lagi RM400. So you need to finish that by next year uh, bulan Januari. Okay, so nanti bila bulan Januari next year, bila dah selesai, baru awak boleh claim the balance RM400 tu sebagai revenues. So as you can see here, walaupun 2017 saya terima RM1,200, okay, tapi bukan semua saya boleh masukkan dalam income statement sebagai revenue. Saya hanya boleh masukkan RM800 saja sebagai revenue. Lagi RM400 ni dia adalah liability sebab kerja masih belum perform. Okay, alright. Ada soalan? Uh, Azlan tanya apa tu? Madam, 400 tu masuk kredit sebab balance dari 2, 1200k tu kan? Ya, yeah. sebab tadi asalnya dia ada 1200, Madam dah took out 800 ringgit, so balance dia tinggal 400 saja. Okay, ada soalan lagi? Ada siapa-siapa nak tanya? Uh, untuk yang belajar account, masa tingkatan tempat awak ada belajar benda ni. Uh, tapi saya tak tahu you faham ke tak sebenarnya. <laughs> belajar kan? Tingkatan tempat. Hmm, I tahu you belajar Tapi I tak tahu you faham ke tak Ataupun you hafal <laughs> Sebab dia punya entry tu uh, Memang dia ada pairing Dia dah ada kawan dia siap-siap tau So memang cikgu you akan kata Kalau yang ni, uh, ni cara catat Yang ni, ni cara catat, betul ke? macam tu kan. Okay. So dekat matrix kita tak buat macam tu lah eh. Kita bagi faham betul-betul. Okay eh. Alright. So uh, the first situation dalam contoh satu. Okay. Dia bagi keadaan di mana you catat duit tu masuk dalam unearned service revenue. Okay. Okay. Okay, so kita tengok example 2. Alright. Okay. Uh, example 2. Okay. okay. Uh, dia bagi maklumat dekat sini. Uh, we are still using the same company. Eh? Yeah? Okay. Situation dia ialah sedikit berbeza. Okay. Sebab dia bagi tahu Pioneer Advertising receive 1,200. Okay. We still receive the same amount of money lah. Okay. Tarikh pun sama. Oktober 2017. Okay. Alright. So yang ni pun dia punya expectation kerja dia habis 31 Januari 2018. Okey. So apa yang berlaku dekat sini dia ada sedikit beza. Okey, kalau tadi semasa saya terima, I masukkan dia dalam an service revenue. Sebab saya guna accrual basis. Okey. Okey, tapi ada juga setengah perniagaan dia tak catat sebagai accrual basis. Masa dia terima duit tu dia terus anggap tu sebagai revenue. Okay. So kalau you tengok dekat situ macam mana madam tahu dia guna accrual ke dia guna cash basis. Sebab awak tengok dekat sini dia bagi tahu semasa dia tutup account 31 Disember. Okay. Uh, account un unearned service revenue tu tak wujud pun. Okay. Tapi yang wujud ialah service revenue. Maksudnya apa? Maksudnya semasa you terima duit RM1,200 tu, duit tu you tak masukkan dalam unearned service revenue tapi you dah siap-siap letak dia dalam service revenue as if macam you dah siap buat kerja tau which is actually salah lah so bila salah kita kena adjust semasa kita nak tutup account Okay. so bila, bila awak tengok dalam account balance di trial balance kita ada service revenue balance dia RM1,200 so maksudnya masa kita terima duit tu Okay. 2017 right? October 2nd masa you terima duit tu apa efek yang berlaku dalam your accounting uh, equation Kalau on this example lah Yang dibuat dia debit cash Okay Apa teruk sangat tulisan ni Okay Sekejap eh Okay Dia debit cash Alright uh, Nilai 1,200, yang cash ni memang kena debit lah, sebab dia duit masuk kan, tapi instead of uh, dia credit the unearned service revenue sekejap eh Lari, lari, lah. Okay, yeah. Okay, so instead of dia credit unearned service revenue, apa yang dia buat? Dia credit service service revenue. Okay, so bila kita tutup account pada 31 12, dalam trial balance tu, okay, so you ada debit, you ada credit, okay, so dekat cash, kita ada 1200 and then you ada service revenue di sebelah kredit 1200 okey ini yang dimaksudkan oleh ayat ni tadilah okey masa dia tutup account dekat trial balance dia tengok oh tak ada unearned service revenue sebaliknya dia ada service service revenue the amount is 1000 1200 Okay, alright. So, apa berlaku? Dia check pada perbelanjaan dia tengok analisa, dia dapati actually kerja tu dah jalan. Okay, you dapat duit tu Oktober dan daripada mula you dapat duit tu, you dah buat kerja. Cuma kerja you tak siap saja. Okay, how much kerja yang dah siap? Kerja yang dah siap ialah RM700. So, maksudnya dalam saya punya service revenue ni, okay, saya hanya berhak untuk RM700 saja. Okay, the balance of the money is not considered service revenue yet. Belum lagi. Tapi dia dah letak awal-awal kan. Bulan 10 tu dah masuk dah. Which is actually tak sepatutnya berlaku lah. So apa yang dia kena buat sekarang. Dia kena keluarkan duit yang bukan hasil. Daripada service revenue. Masukkan dulu ke dalam unearned service revenue. Sebab kerja dia belum siap. Kerja dia belum buat habis. Okay. So tadi dia dah ada catatan ini. So kalau I nak betulkan balik nilai ini So what I need to do is I dah credit tadi kan service revenue So bila madam nak buang nilai daripada service revenue tu Madam akan debit service revenue Okay berapa saya nak buang Sebab saya hanya layak 700 saja kan Jadi dalam ni I nak tinggalkan 700 saja. So berapa saya nak keluarkan Saya akan keluarkan 500 ringgit Okay, kenapa saya keluarkan RM500? Sebab saya tak layak lagi iktiraf dia sebab kerja belum selesai. So RM500 ni pergi mana? RM500 ni akan pergi ke unearned service revenue. Okay, so bila you buat adjusted trial balance, yang service revenue ni nilai dia dah berubah lah sebab bila tadi you ada 1200 sekarang you debit that means you tolak kan jadi service revenue you tinggal 700 saja. so kalau tengok tak balance kan short so mana pergi 500 tu 500 tu dia pergi unearned service revenue so kalau you tengok sini betul lah 700 ringgit tu memang saya dah boleh iktiraf dia sebagai hasil. So that's why SR tadi saya kurangkan. Dan balance dia, saya masukkan dulu dalam unearned service revenue. You stay there sampai kerja siap next year. Okay, so ini adalah cara kita buat adjustment untuk unearned service revenue. So macam mana cara kita nak catat unearned service revenue tu actually bergantung kepada baki yang disenaraikan dalam Unadjusted trial balance Okay Trial balance belum Diselaras So you tengok dalam account uh, So you tengok dalam trial balance tu so Account apa yang dah diwujudkan dah Lebih awal Okay So situasi satu tadi Dia dapat duit Dia terus masukkan Sebagai earn. Which is betul lah Tapi bila kita dah buat kerja tu We are uh, Supposed to claim the money As your Revenue kan So kita Keluarkan dia Okay So sama juga Keadaan untuk Contoh Dua Okay, any question? So kita debit service revenue, kita credit unearned service revenue. Okay, yang catat dekat sini, okay, hanya adjusting entries saja. Okay, sebab adjusting entries, you akan catat sekali saja, iaitu pada tarikh account tutup lah. Okay, dalam soalan ni account tutup 31 bulan 12. Okay, yang ni catat tak? Yang ni kita tak akan nampak lah dalam jawapan. Okey, yang kat atas ni. Kita tak akan nampak dalam jawapan. Kenapa tak nampak, madam? Sebab yang atas ni I catat 2 hari bulan 10. Okey, yang soalan minta adalah catatan pelarasan untuk tahun 2017. That means kalau kita faham catatan pelarasan ialah hujung tahun perkaunan. So 31st of December catatan cuma ada satu saja this one sebab yang ini dah pun dicatat terlebih awal understood lah. Sebab kalau you tak pernah catat dia lebih awal, baki tu ada dalam account kan? Okay. So, yang tu you tak perlu tunjuk. You hanya tunjuk catatan pelarasan sahaja. Right? Okay. Ada soalan nak tanya? Yang ni madam pergi slow. Sebab saya tahu awak pun macam uh, tenggelam timbul. Faham atau tidak? Okay. Alright. Ada apa-apa nak tanya? Untuk unearned service revenue. Okay. So, unearned revenue ni Cara catat macam yang saya bagi tadi lah ya. Contoh satu ataupun contoh dua. Okay. Alright. Any question? Ada. Madam. No madam. Ada. Yeah. Um. Yes. Ah mak maksud. Apa tu? Kali madam malas. Nah jauh belarian ke sini. Maksudnya apa? Ah uh, maksudnya ah, dia berlari dia... ke mana? <laughs> apa tu? Anu uh, no, medan. Ah. Uh. Gini aduan, maksudnya. <laughs> <Yeah>. maksudnya <laughs> lah ni kan yang dia bilang ah uh, service yang advertising service expect to be complete by January 31 so, maksudnya orang tu belum bayar. Orang tu belum buat belum saya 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 ialah pioneer advertising kalau to be completed tu maksudnya you dah bayar saya duit Arnox ni dah bayar saya duit tapi kerja belum buat Okay so that means you already get the money tau duit dah dapat tapi duit tu you tak boleh oh, anggap dia sebagai hasil oh, lagi ya yeah. sebab you belum buat kerja so bila kita belum buat kerja kira duit tu sebenarnya bukan duit kita lagi duit tu duit orang <laughs> Boleh ke? Okay, madam. Come. Um. Okay. <laughs> okay. Ada lagi nak tanya? Ada? Tak ada? Boleh ya? Ha? Okay. So, selesai ya untuk uh, uh unearned revenue. Uh, okay. Kita tengok accrued revenues. Okay uh, accrued revenues ni berbeza dengan unearned revenues lah. Okay, apa maksud accrued? Apa maksud accrued? Siapa tahu? Terakru. Terakru, okay. Ter Belum terima kan, madam? Terakru tu maksudnya? Ha, terakru tu maksudnya apa? Belum terima belum terima. Okey, uh, yang ni kena faham betul-betul eh sebab dia revenues. So bila revenues dia takkan jadi belum bayar lah sebab mana ada hasil belum bayar kan. You hasil you belum terima. Okey. Alright, kalau hasil belum terima, maksudnya kerja dah buat ke belum? Hmm, okey, Veldof, Veldof dah jawab. Kerja sudah buat. Ah, uh, ni ada beza ya eh, dengan unearned. Unearned tadi kerja tak buat tapi duit dah dapat. Okay, okay. tapi kalau accrued revenues, kerja dah buat tapi orang yang sepatutnya bayar dekat you tu belum bayar lagi. Okay, So, uh, uh, benda tu sepatutnya dah jadi hak saya kan? Sepatutnya dah jadi saya punya revenues lah. Tapi dia belum bayar lagi. Tapi saya dah boleh anggap dia sebagai revenue ke? Boleh. Saya dah boleh kira dah dia sebagai revenue untuk tahun. Contohlah eh, kalau this year, tahun 2021. Saya dah boleh anggap dia sebagai revenue untuk 2021. Okay. Uh, tapi saya tak. How to say? Uh, saya tak boleh catat dalam cash lah. Sebab cash tak dapat apa-apa lagi kan? Tapi saya boleh masukkan dia ke dalam account belum terima my receivable okay so kalau you tengok dekat sini dia punya definition for accrued is services revenues for services performed okay ataupun goods sold tapi you are yet to receive the cash okay sama ada kamu belum terima cash atau kamu belum recordkan penerimaan cash okay so accrued ni selalunya berlaku di sinilah Uh, di rent interest dan services. Okey, uh, macam Madam cakap tadi, sewa selalunya kita bayar awal bulan. Tapi ada juga orang yang uh, lambat bayar sewa kan? Uh, sebab contoh PKP, tak ada duit. Okey, tapi sepatutnya itu ialah sewa Januari. So, kalau saya buat account untuk bulan Januari, duit tu sepatutnya adalah cuma saya belum terima. Tapi itu adalah hasil Janu Januari, I kena catat dia sebagai hasil sewa Januari. Februari pun orang tu tak bayar lagi. Tapi itu ialah sewa Februari kan? So, I akan catat dia sebagai sewa Februari. Okay? Cuma, I tak akan debit apa-apa dekat cash lah. Sebab I belum terima apa-apa cash. So, saya akan debit accounts receivable instead. Ataupun your accrued revenues lah. Anything that comes into the picture. Apa yang ditanya dalam dalam soalan. Okay, so adjusting entry shows the receivable that exists and record the revenues for services performed. Okay, alright. So cara nak catat yang ini, ini basic dia lah. Okay, basis yang you perlu tahu. Tapi cara kita nak catat bergantung kepada baki yang kita jumpa ataupun yang disenaraikan dalam trial balance. Okay, alright. Kita bagi satu contoh dekat sini. Okay. As of 31 December 2017 there was 500 ringgit rental revenue. Okay. Has not been recorded. Has not be recorded maksudnya dalam e trial balance ada tak? Baki tu disenaraikan. Ada ke tak ada? Tak ada. Tak ada. Maksudnya Tidak. sekarang ni baru nak catat. So yang ni dia lebih mudah berbanding dengan unearned revenue lah sebab unearned revenue you dah catat sebab bila kita terima duit je memang kita akan catat ok masalah dekat example 3 ni kita tak pernah catat lagi sebab kita bila kita tak terima duit memang kita tak catat apa-apa kan ok so catatan tu hanya berlaku semasa awak nak tutup account so masa you nak tutup account you dah bati ada RM500 rental revenue has not been recorded ok apa sebab you tak record salah satu sebab dia ialah sebab you belum terima duit lah Okey. Okey, tapi adakah itu hasil saya untuk 2017? Yes. Itu ialah hasil saya 2017. So kalau madam buat account, uh, effect on uh, accounting equation. Okey, asset, liability, owner's equity. Alright. So 500 ni dah boleh masuk dekat sini. Sebab itu memang hasil sewa saya untuk 2017. Tapi madam dah terima cash belum? Belum terima cash. Tapi dia harta kamu ke? Aset kamu? Yes. So dia akan effect dekat aset juga. 500. Cuma 500 ni bukan cash ya. Okay. Tapi 500 ni ialah your AR lah. Accounts Receivable. Ataupun apa-apa saja that comes into the, the picture. Okay. So dekat sini kalau awak tengok. Okey, kita tak letak account receivable lah. Okey, sebab account receivable tu selalunya adalah untuk merchandise. Okey, so sekarang kita tahu hasil yang kita belum terima tu ialah accrued rental revenue. So accrued rental revenue ni ialah sejenis aset. Okay, so dekat asset nanti you ada satu column lah, accrued rental revenue. So here is RM500. Okay, so catatan ni berlaku sebab you tak pernah catat lagi tapi you kena iktiraf dia sebagai hasil tahun semasa sebab memang itu sepatutnya adalah hasil sewa untuk tahun 2017. Okay, so now example 3 is on rental revenue. Okay, kita tengok example 4. Okay, example 4. Okay, in December 2017, okay, Pioneer Advertising performed services worth RM2,000. Okay, Pioneer Advertising ni, dia dah buat kerja. Perform services tu maksudnya dia dah buat kerja lah. Dan nilai kerja tu ialah RM2,000. Okay, tapi has uh, that were not billed. Were not billed tu maksudnya Awak belum lagi keluar apa-apa invoice untuk serah kepada pelanggan. So, bila you belum serah apa-apa invoice kepada pelanggan, sebab tu kalau you tengok, kita tak ada source document kan? So, bila kita tak ada source document, that's why you tak pernah catat lagi catatan ini. Tapi, you faham, once you siap saja kerja, 2000 tu you dah boleh iktiraf sebagai hasil. Sebab tu, kalau you tengok, catatan dia, Madam akan kredit service revenue dan madam akan debit accrued service revenue sebab yang ni ialah servis eh bukan rental. ok kenapa madam catat macam ni terus? Sebab ini ialah catatan baru. Tak pernah catat lagi sebelum ni. So dalam trial balance memang tak ada apa-apa yang berkaitan dengan urus niaga ini. ok tapi bila hujung tahun 2017, I check, oh kerja dah buat 2000 cuma bil belum hantar kepada pelanggan so bila bil belum hantar kepada pelanggan understood lah, duit pun tak dapat lagi kan tapi kerja dah selesai that means I dah boleh recognize dia sebagai revenue so bila you dah boleh recognize dia sebagai revenue, that's why kita akan debit accrued service revenue, kita akan credit service revenue so yang ini, dia tak ada masalah sangat ha? sebab bila kamu buat uh, trial balance Okay. So, bila kita buat trial balance. Debit ataupun kredit. Okay. You just senaraikan saja. Sebab ini memang tak pernah catat dekat mana-mana lagi. So, nanti dia akan masuklah. Accrued service revenue RM2,000. And then service revenue credit RM2,000. Okey, ha, yang ni tak ada masalah sebab tak ada apa yang kita nak tolak, tak ada apa yang kita nak tambah sebab kita belum pernah catat. Kenapa belum pernah catat? You belum terima duit lagi. That's why kalau you perhatikan, kebanyakan uh, adjustment yang kita buat dalam perakaunan ni, salah satu punca dia ialah sebab you terima duit dulu tapi you belum boleh iktiraf dia sebagai hasil. Okay, so kita faham kan, kita, cara kita catat accounts di dalam financial accounting ni is based on source document. So, bila ada source document je, memang kita akan catat. So, bila awak terima duit daripada pelanggan pun, you mesti ada source document. So, you akan catat terus. Okay, tapi catatan tu uh, tidak menunjukkan sama ada hasil tu dah berlaku, uh, berlaku ataupun tidak. You just catat sebab cash masuk. Okay, alright. So, this is your accrued revenues. Okey. Ada soalan nak tanya? Tak ada. Yang ni senang sikit lah banding dengan uh, yang tadi. Ada apa-apa nak tanya ke? Tak ada. Ada ada. Boleh eh? Okey. So now kita tengok prepaid expenses. Okey. What is prepaid expenses? Apa yang awak faham tentang prepaid expenses? Kena bayar. Hah? Belum bayar? Prabayar. Prabayar maksudnya? Ba dah bayar awal. Dah bayar awal. Okey, dah guna belum? Belum. Belum guna. Contoh? Insurans. Insurans. Ambil pandainya. <laughs> Kenapa tak guna awak punya top up tu? You handphone pakai line ke? Pakai prepaid Eh? Awak kena top up tak awak punya line tu telefon ada kan okey tapi a uh, oh pakai postpaid bagus hafif okey so ada orang pakai postpaid ada orang pakai prepaid okey tapi you tak panggil dia prepaid you panggil dia top up okey so top up is actually prepaid lah okey prepaid ni bila awak uh, catat dalam account maksudnya duit tu dah keluar sebab kita dah bayar betul kan tapi uh, bila saya contoh eh bila saya beli prepaid Katakan hari ini saya beli saya top up RM30 untuk handphone saya. Tapi bukannya saya balik tu saya terus guna, saya top up bukannya saya terus call dekat kedai tu sampai habis RM30 tak kan? Okey. So you akan gunalah you jimat-jimat sehinggalah sampai waktu dia habis nazak lepas tu baru you top up yang lain. So yang itu kita panggil prepaid expenses. Okey, kenapa prepaid? Sebab uh, payment of cash recorded Okay, dan kita record dia sebenarnya sebagai asset. Sebab kita nak menunjukkan yang service ataupun benefit tu, okay, company tu hanya akan terima di masa akan datang. Okay, macam prepaid yang awak beli tu lah. You beli hari ni, tak semestinya you guna hari ni. Tapi you boleh guna telefon tu bila-bila masa selepas awak top up. That means in the future lah. Okay, alright. Tapi, bila cash dah keluar daripada poket, kita kena record okay tapi kita tak boleh anggap dia sebagai belanja sebab belanja tu belum berlaku so dia dipanggil sebagai prepaid prepaid expenses okay so kalau awak tengok dekat sini ah ni contoh prepayments lah ah macam insurance ah supplies okay sebab kita ada supplies expense kan Okay, tapi supplies kita beli dulu Macam awak beli stapler, awak beli pen apa semua Bukan terus guna habis satu hari, no You akan guna sebulan contoh You beli satu kotak pensel, you akan guna sampai sebulan Okay, so that is considered supplies lah Office supplies Okay, advertising pun sama Okay, uh, advertising means um, Kita bayar dulu perkhidmatan tersebut Okay, tapi nanti baru dia akan letakkan kita punya iklan dalam television ataupun radio Okay, so that is also prepaid expense. Okay, rent pun, uh, rent ni kalau saya yang sewa eh, bukan saya beri sewa dekat orang. Kalau saya beri, beri sewa dekat orang, that is considered revenue. Tapi kalau saya yang menyewa rumah orang atau rumah kedai orang, so belanja, uh, sewa yang saya bayar kepada pemilik uh, bangunan tersebut is called rent expense. Okay, so equipment pun ada expenses, building pun ada expenses sebab kita perlu bayar untuk maintenance. Okay, alright. So, bilakah prepaid expense tu nilai dia akan bergerak? Okay, dia akan bergerak ataupun expired, we call it expired, uh, either uh, passage of time ataupun through usage. Okay, passage of time tu maksudnya Uh, tak semestinya awak bayar atau awak guna kan contoh macam insurans saya beli insurans kereta tujuan saya beli insurans kereta uh, tak maulah saya tak maulah insurans kereta you tak faham you tak ada kereta contoh you beli insurans nyawa saya beli insurans nyawa bukan sebab saya nak mati esok kan saya beli insurans nyawa sebagai pelindungan tapi let's say kalau setahun tu saya dah bayar, tengok-tengok sampai ujung tahun tak mati-mati lagi. Okay, alright. So yang itu maksudnya saya punya policy insurance dah expired. Tapi dia tak expired melalui penggunaan. Eh. Dia expired through passage of time. Maksudnya dah tamat tempoh. Walaupun kita tak guna, kita dianggap dah berbelanja lah sebab tempoh awak dilindungi oleh insurance tu ialah setahun. So kalau sampai hujung tahun tak mati-mati juga. So tak ada bayaran diperlukan lah. Uh, okay, insurance tak akan bayar you apa-apa compensation lah, alright? Okay, ada juga uh, expenses yang expired bila kita dah guna, okay? So bila kita dah guna tu, macam handphone apa semua tu, ah uh, yang tu bila kita dah guna dia akan expired lah. So once you dah guna dan selesai kita boleh anggap dia sebagai uh, expenses, okay? So to adjust the entry kita akan debit the expense account. Okay, and then kita akan decrease the asset account. Alright, semasa kamu bayar sesuatu belanja, tapi you belum belanja lagi, contoh macam insurance lah. Eh? Katakan insurance saya, okay, saya beli hari ni. Katakan saya beli hari ni, tapi untuk 1st of September 2021. Okay, dia akan expired 31 hari bulan 8, 2022 contoh. Okey, tapi madam beli hari ni. Hari ni ialah 23 hari bulan 8. Right? Okey. So bila I catat bayaran untuk 23 hari bulan 8 tu, bayaran itu madam akan anggap dia sebagai aset. Kenapa aset? Sebenarnya duit tu masih duit you. You belum guna lagi insurance tu. Okey, that's why we call it asset. Masih duit kita eh, ya. cuma duit tu dah dalam bentuk insurance. Kenapa dia aset? Sebab katakan tiba-tiba 25 hari bulan ada orang offer dekat you insurance yang lebih baik so you alah tak maulah insurance dengan dia ni I nak cancel lah can you do that yes saya boleh cancel sebab saya belum guna lagi tak gerak lagi and can I get my money back yes saya akan dapat duit saya sepenuhnya sebab tu dia konsep dia dia macam asset eh dia masih duit kita cuma bukan dekat tangan kita saja. ada pada uh, orang insurance tu lah Until you finish using the insurance, okay, alright. So to do the adjustments, okay, dia ada dua cara lah. Sama ada masa you terima uh, you bayar tu, you debit insurance expense, you credit prepaid insurance, atau you debit prepaid insurance, you credit insurance expense. Yang ini bergantung kepada apa catatan you masa mula-mula you bayar. So bila kita nak buat adjustment ni. You akan refer pada trial balance. Tengok account apa yang dah ada. Dan how do you catat semasa you mula-mula bayar tadi. So, bila kita adjust balik figures tu, dia bergantung kepada catatan yang mula-mula tadilah. Okay, eh. Alright. Uh, this is for supplies. Okay, kita tengok contoh. Uh, kalau Madam bagi macam tu je, you memang tak faham kan. Okay, eh. Okay, this is supplies. Okay, supplies ni, dia tak ada ah uh, tarikh luput tapi dia akan dikira sebagai supplies expense once you dah habis guna kan okey so contoh macam ni uh, pioneer Enter advertising dia purchase supplies okey cost dia ialah 2500 on october 5 okey ini tarikh kita beli okey semasa saya beli tu apa saya buat okey dia bagi tahu eh semasa beli tu pioneer record the payment by increasing the asset supplies. So maksudnya semasa 5 hari bulan 10 ni ok semasa saya beli tu saya debit supplies ok harga 2500 and then saya kredit cash ataupun bank lah bergantung macam mana cara you bayar. Ok this is apa yang soalan tu bagi bagitahulah this is catatan semasa kita beli supplies tadi. Okay, alright. So, hujung tahun, masa kedai nak tutup, awak akan kira balik stok kan? So, bila you kira balik stok, okay, you tengok, oh, supplies you ada RM2,500, betul lah. Supplies you ada RM2,500. Tetapi, bila kita pergi dekat store, kita kira-kira-kira barang, eh, tak sampai pun RM2,500. Okey, yang stok yang tinggal dekat tangan hanya seribu saja. Masa you beli tadi, you buka account supplies dalam dia ada dua ribu lima ratus. Tapi bila hujung tahun, I kira balik stok supplies tadi tu tak sampai pun dua ribu lima ratus, tinggal seribu saja. So mana pergi seribu lima ratus? Dah gunalah. Okey, so bila dah guna, dia tak bolehlah ada dekat sini dah dia mesti keluar sebab dia dah dibelanjakan. So, bila dia dah dibelanjakan, Madam akan debit supplies expense okay, sebanyak mana yang Madam dah belanja tadi. So, asalnya ada RM2,500. Okay, tiba-tiba hujung tahun tinggal baki RM1,000. Maksudnya, sudah keluar nilai sebanyak RM1,500 telah digunakan. Okay, so bila telah digunakan tadi dalam account supplies you ada debit kan, you tambah. So sekarang ni bila I nak keluarkan dia, I nak kurangkan dia, I kena tolak. So bila tolak, saya akan credit supplies seribu lima ratus. Okay, so kalau saya buat trial balance, okay, so let's say I buat trial balance. So this is debit, this is credit. Tadi masa awak beli, okay, saya tak akan tunjuk cash ya. Sebab cash tu kita dah tolak. So I tak nak tunjuk lah sebab I tak tahu cash baki tinggal berapa. So tadi you ada supplies dekat sini. Okay. Kita ada supplies dekat sini RM2,500. Alright. Tapi bila hujung tahun, ...you dah guna habis... ...sebanyak RM1,500... ...so you ada satu account baru... ...yaitu... ...supplies expense... ...so supplies expense you ini... ...tinggal... ...RM1,000... ...okay... ...so bila dia tinggal RM1,000... ...sebenarnya... ...nilai tu... ...ambil... ...dari sini... ...so that's why... ...your supplies tu... Eh, ...sorry... ...supplies tu... ...sorry-sorry yang tinggal seribu 1000 kan... Alah. Supply side spend tu you ada 1500. Okey. So yang tinggal dalam stok kamu cuma 1000. So asalnya tadi kita cuma ada supplies kan dengan jumlah 2500. Tapi bila towards the end of the year, okey bila you kira balik inventory, Okay... stok dekat tangan Supplies tu tinggal seribu je so mana pergi lagi seribu setengah seribu setengah tu dah belanja so kalau you tengok dekat bahagian debit tu dia still balance ah, ha? dia masih 2,500 cuma seribu ni adalah saya punya stok yang masih tinggal dalam store... tapi yang 1,500 lagi dah digunakan so dia dah jadi expenses Okay... alright ada soalan nak tanya tak ada Okay Okey ah. Uh? Okey. Max faham tu. Kan Max kan? Faham. Um. Okay. <laughs> dia tak berani nak cakap dia faham, takut dia tanya dia pelik-pelik nanti. Okay uh? <laughs> Okey. Next kita tengok supplies juga tapi dia expired through usage. Okey. Tapi dia bergantung pada cara kita catat lah. Okey, catatan yang example 5 tadi kita debit supplies. Okey. Masa kita beli supplies tu kita terus debit supplies. Okey. Yang ini pula dia berbeza sikit. Okey. Okey, kita baca dulu dia punya soalan. Okay. ah uh, Pioneer advertise. Dia purchase supplies costing $2,500. Okay. Dia beli supplies $2,500. Dia beli October 5, 2017. Okay. And then, apa yang berlaku semasa dia beli tu? Okay. Dia punya anggapan ialah dia beli dia nak guna sampai habis. So, dia tak debit supplies. Instead of debiting supplies, apa yang dia buat? Dia terus letakkan semua nilai itu sebagai belanja. So dia debit terus supplies expense. Okay. sebab anggapan dia I beli supplies ni, I nak memang nak guna sampai habis. So dia dah catat siap-siap dah sebagai belanja. So dia debit supplies expense, dia kredit cash. Okay. So dia kredit cash. 2500. Okey, yang ini berlaku pada bulan 10. Okey, 2017. Okey, a uh, 5 hari bulan 10 2017. So ini catatan semasa dia beli supplies. Alright? Okey, ada bezalah dengan apa yang kita catat the first one tadi, okey? Alright. Lepas tu in this account shows a balance of 2500 in the trial balance. Okay. So maksudnya bila kita tutup account nanti dalam supplies expense you di sebelah debit. So this is your trial balance. Okay. So you ada supplies expense. Masa dia tutup account tu supplies expense ada 2500. Tapi betul ke dia dah belanja sampai habis? Okay. Dia ada ayat tambahan dekat bawah tu dia bagi tahu and inventory count maksudnya hujung tahun tu dikira balik inventory, dia check oh hanya 1500 saja supplies yang dah digunakan so maknanya supplies expense you bukan 2500 tapi 1500 saja so maknanya ada berapa stok dekat tangan yang tinggal so stok masih ada dekat tangan 1000 So sekarang ni madam kena betulkan balik sebab I tak belanja sampai habis lagi. So I can keluarkan yang madam belum belanja. Okay, that is when we do the adjustment pada 31 hari bulan Disember. Okay, so kalau madam nak buang uh, apa seribu daripada ni, So what I do is tadi I debit kan supplies expense 2500. Sekarang I tak nak dia belanja habis. Oh, bukan I tak nak dia belanja habis. I tak nak dia letak 2500 sebagai belanja. I nak tinggalkan 1500 saja. So bila I nak tinggalkan 1500 saja maksudnya saya kena deduct 1000 daripada supplies expense. So tadi you debit supplies expense 2500. Kalau you nak minus Seribu dari situ, so madam akan credit supplies expense seribu, okay, alright. So maknanya saya tak belanja lagi lah. Jadi saya masukkan balik seribu tu ke dalam account asset saya. Jadi madam akan debit supplies. So dalam trial balance nanti, bila selepas kita buat adjustment, okay, so this item here is no longer 2,500 lah. Okay, sebab saya dah buat adjustment. So, yang ni akan tinggal 1,500 saja. Okay, so mana pergi lagi 1,000? Yang 1,000 tu dia masuk di supplies. Okay, so you see here nilai dia sebenarnya masih lagi 2,500. Cuma 1,500 telah digunakan. Seribu tu masih lagi inventory kita Masih ada dalam account asset Okay Tapi cara catat berbeza Sebab masa mula-mula Awak beli tadi, awak catat dia Lain, satu you guna Accrual basis, satu you guna Cash basis, okay Alright, ada apa-apa nak tanya Untuk supplies Sorry Untuk prepaid Tak ada Faham ke? Hmm, maksudnya kita catat yang belum dipakai lah madam. Uh, yes, kita keluarkan balik daripada belanja sebab bila awal tadi dia catat 2500, uh, andaian dia macam dia nak guna sampai habis kan? Tapi bila hujung tahun tengok-tengok eh tak habis pun Saya guna, masih ada lagi dalam uh, saya punya store. So dia masih lagi aset saya. So saya keluarkanlah dia balik daripada belanja tu simpan dia dalam inventory dulu. So, bila nak guna? Ah, next year lah. Sebab account untuk this year nak tutup dah. Okay? Boleh eh? Okay, ada soalan nak tanya? Tak ada. Faham eh? Bagus kamu ni kan hari ni? Semua cepat faham. Okay eh? Okay. Are you okay guys? Okay ke okay, tak okay? Okay madam, okay. Okay. Okay madam. <laughs> ada banyak lagi ni. Eh, masih bertahan madam, masih bertahan. Masih bertahan kan? Okey, sebab baru baru 2 jam ada lagi sejam kan. Okey. Okay, eh? Okey, kita tengok insurans pula. Tapi I memang takkan habis hari ni lah. Kalau habis hari ni nanti you balik you muntah muka you biru. Mak you tanya pula nanti. Eh, you nak balik mana pula? You memang ada dekat rumah kan. Okey. Okay, eh? Okey. Alright kita tengok insurance. Okay, insurance ni dia berbeza dengan supplies lah. Supplies kita guna kan? Okay, tapi insurance ni dia expired uh, within the passage of time. Sebab tak semua insurance yang kita beli tu, kita guna sebenarnya. sebab kita beli insurans ni sebagai pelindungan. So tak semestinya tak tak kali benda tu akan berlaku. Contoh saya beli insurans kebakaran bukan sebab saya nak kedai saya terbakar. Tapi saya nak pastikan bila berlaku kebakaran, uh, I akan dapat compensation. Okay, uh, saya dapat ganti rugi. Alright. Okay, so kita tengok insurance. Okay, on October 4th, Pioneer Advertising. Okay, dia bayar RM600 for one year fire insurance. Okay, RM600 untuk setahun. Okay, so kalau RM600 untuk setahun. Okay, so kita akan bahagi dengan 12 lah. Sebab kita nak tahu berapa nilai premium untuk sebulan. Okay. So kalau enam ratus kita bahagi dengan dua belas. Maksudnya untuk satu bulan nilai insurance tadi ialah lima puluh ringgit. Okay. Kenapa you nak kena tahu benda ni? Sebab nanti you akan uh, sebab maksudnya uh, lepas Oktober tu. Oktober dia akan uh, bergerak lima puluh ringgit. So November nanti dia akan gerak lagi RM50. Disember dia akan gerak RM50. So dia akan gerak RM50, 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 RM50 sampai 12, bulan yang ke-12 habis dah RM600. Uh, that's how you calculate the premium for the insurance. Okay? Yeah. Alright. Yes, ada nak tanya ke? Tak ada. Okay. So, insurance ni dia beli bermula Oktober 1st. So maksudnya bulan pertama ialah Oktober lah. So satu hari bulan Oktober sampai 31 bulan Oktober is considered first month. Okay? Alright. Hanya Pioneer... Aduh Siapa tu? Okay. Pioneer recorded the payment by increasing prepaid insurance. Oh, dia ni pandai. Masa dia beli insurance tadi, dia tahu dia tak guna lagi kan? So, apa yang dia buat? Dia debit prepaid insurance. So, maksudnya semasa beli, Okay. Dia debit. Prepaid insurance. Okay. Uh, dan sebab kita sudah bayar. So, duit dah keluar kan? So, kita credit. Credit cash. Okay. Nilai yang kita bayar ialah RM600. So, bila kita bayar ni? Kita bayar ni pada Oktober 4th. Okay. Oktober 4th. Yang ni awak bayarlah. Alright. So ini catatan mula-mula masa kita bayar. Okay. So bila hujung tahun semasa ditutup account dia dapati okay, the balance of prepaid insurance masih RM600. Kalau ikutkan salah lah. Sebab insurance tu kita beli untuk 12 bulan. So maknanya untuk Oktober dah jalan RM50. Untuk November dah jalan RM50. Untuk Disember pun dah jalan RM50. So sepatutnya PPP insurance bukan lagi RM600 sebab sudah gerak 3 bulan kan. So bila dah gerak 3 bulan maknanya you dianggap sudah berbelanja. So that 3 bulan ataupun equals to RM150 is considered expenses already. So dia dah tak boleh jadi prepaid. Prepaid sebab prepaid tu ialah yeah, set. Tapi daripada 600 tu 150 dah bukan duit saya. Sebab bergerak kan kita punya polisi tu dah bergerak. Okey. So, madam tak boleh tinggalkan 600 dalam prepaid ni. I kena keluarkan. Okey, I dah guna 150. So 150 tu boleh iktiraf sebagai belanja. Jadi, saya akan debit insurance expense. Saya akan kredit prepaid insurance. So kalau you buka trial balance Okay So this is debit This is credit Tadi masa catat kita debit Prepaid insurance kan So prepaid insurance tu you debit RM600 Okay tapi bila hujung tahun sebenarnya prepaid tu bukan 600 lagi sebab kita dah belanja. So bila kita dah belanja, kita dah ada insurance expense. So insurance expense ni ialah 150. Okey. So maknanya madam dah guna dah 600 ni. Okey, so berapa yang tinggal yang masih belum guna? Yang tinggal yang masih belum guna ialah 450. Kenapa 450? Sebab tadi saya dah credit prepaid insurance ni. Sebab tadi I debit kan. So bila I credit maknanya saya tolak 150 ni daripada prepaid macam mana saya tahu saya tolak? Prepaid insurance ni ialah akaun aset. So, bila aset bertambah, kita akan debit. So, bila aset berkurang, you akan kredit. So, bila saya kreditkan RM150, sebab itu kalau you tengok, prepaid insurance saya tinggal RM150. Okay, mana pergi RM450? mana pergi RM150 tu? Dah belanja. Sebab dah gerak daripada Oktober, November, and December, 3 bulan. So 3 bulan kali RM50. Okey, untuk orang yang tertanya-tanya, mana madam dapat RM50 ni? Okey, madam ambil 600 tadi, saya bahagi dengan 12. So saya tahu nilai polisi tu kalau kita bagi prorated untuk setahun iaitu 12 bulan. So every month nilai dia ialah RM50 saja. Okey. Alright. So ini insurance lah. Dan kalau you perhatikan dekat sini, you tak guna pun sebab kedai you tak terbakar pun kan? Tapi kita tahu insurans ni dia dianggap berbelanja apabila dia telah expired within a passage of time lah. Maknanya kita dah gerak sampai hujung tahun, okey, 3 bulan ni adalah insurans untuk tahun 2017 contoh. Okay, so what happened to the rest of the money? 450 tu, dia akan sambung polisi tu untuk belanja tahun depan pula. Alright? Okay, itu prepaid. Okay, uh, yang ni cara catat berbeza lah. Okay, kita tengok satu lagi contoh. Situasi dia lebih kurang, cuma cara catatan pertama dia berbeza. Okay, untuk yang contoh 8 ni, okay, dia masih bayar 600. So, maknanya sebulan masih RM50 jugalah. Betul kan? Okay, tetapi uh, Pioneer recorded the payment By debiting insurance expense Okay, dia masa beli je Dia dah letak sebagai insurance expense Which is actually salah lah Tapi sebab dia guna cash basis Dia terus anggap benda tu sebagai belanja Okay, so apa yang berlaku masa dia beli ni? Alright, masa October 4th tu Masa dia beli Dia terus debit semua So, dia dah debit insurance expense enam ratus ringgit, okay, and then dia credit cash enam ratus ringgit. Okay, macam mana Madam boleh tahu ni sebab dia bagi tahu dekat sini. Sebab tu di akhir ayat tu dia bagi tahu this account shows a balance of RM600 ringgit in the trial balance. Maksudnya insurance expense ni ada baki RM600. Okey, tapi betul ke saya dah spend 600 untuk insurance? Sebenarnya salah. Sebab 600 ni adalah untuk setahun. Kan? Jadi kalau daripada bulan Oktober sampai bulan Disember hanya 3 bulan saja. Macam situasi tadi lah. So, madam hanya guna 150 saja. Okey. So, belanja ni, ni Sepatutnya bukan enam ratus kan? Alright. So belanja tu sepatutnya hanya seratus lima puluh. So macam mana I nak tinggalkan dekat sini seratus lima puluh I kena keluarkanlah seratus lima puluh daripada insurance expense. Okay. So tadi you debit insurance expense enam ratus uh, ringgit. Bila madam nak keluarkan nilai dan tinggalkan dalam insurance expense tu 150 je. So I need to get rid of the remaining kan. Jadi tadi kita debit. So bila I nak kurangkan saya akan credit insurance expense. Madam akan credit berapa? Madam tak credit 150 ya. Sebab 150 tu I nak tinggalkan dalam account tu. I nak bawa keluar yang I belum guna. Yang I belum guna ialah 400 450. Okay. So, 450 tu you nak simpan dekat mana? Saya masukkan dulu dalam account asset. Jadi, saya akan debit dia dalam prepaid insurance. Okay. So, you debit prepaid insurance 450. You credit insurance expense 450. Okay. Alright. So, yang ini keadaan dia samalah kalau kita buka trial balance. Okay. Di awal tadi, dia bagi tahu dalam trial balance You dah siap-siap ada Insurance expense RM600 Tapi selepas you buat adjustment Oh rupanya saya tak habis belanja lagi So dalam uh, insurance expense cuma RM150 Jadi madam dah buat adjustment tadi Dan I wujudkan satu account baru Iaitu prepaid insurance So prepaid insurance tu will be Empat ratus lima puluh, okay. And my insurance expense ni dia bukan lagi six hundred lah, dia hanya seratus lima puluh sebab tadi madam dah keluarkan empat ratus lima puluh daripada insurance expense. Okay. Ada apa-apa nak tanya? Clear ke? Eh, hilang dah anak muridku semua. Clear yeah, Madam. Clear yeah, Madam. <laughs> Madam. Boleh bertahan lagi ke ni? Okay ke? Masih boleh, boleh bertahan? Mana? Clear? No, boleh lah ya. Okay. Ya Allah. Okay. So, kita tengok accrued expenses pula. Alright. Tadi prepaid. Ah. Ha? Prepaid maksudnya dah bayar, belum belanja. Okay. Kalau accrued? Belum bayar. Accrued maksud apa? Belum bayar. So, dia jadi apa? Asset ke liability? Liability. Liability. Kalau belum bayar, dia dia akan jadi liability. Okay. Alright. Dekat sekolah, awak guna belanja terakru kan? Okay. Uh, dekat matrix ni kita jarang guna akru lah. Okay. Kita guna terms payable. So whenever you see an accounts with a terms payable dekat belakang tu maksudnya dia terakru lah. Belum bayar. Okay. So belum bayar ni adalah apa-apa saja account belanja yang you dah guna dah. You dah guna tu maksudnya you dah belanja lah. Contoh macam pekerja. Pekerja tu dah kerja dengan you sebulan tapi you belum bayar gaji dia. Sepatutnya Sepatutnya you bayar hujung bulan 8 tapi you tak bayar hujung bulan 8 sebab 31 hari bulan Ogos merdeka kan. So bila merdeka cuti, jadi you bayar gaji dia 1 hari bulan September. Okay, so kalau awak catat dalam account, gaji tu you tak boleh catat 1 September sebab belanja tu berlaku dalam bulan Ogos. Okay, so bulan Ogos tu I masih kena catat cuma cash tidak keluar Sebaliknya, saya akan catat belanja tu sebagai uh, payable. Sebab belanja tu memang untuk bulan Ogos cuma cash belum keluar saja. Okay, alright. So adjusting entries tu uh, untuk kita kenal pasti yang belanja tu memang berlaku pada bulan tersebut, bukannya pada bulan pembayaran dibuat. Okay, sebab kadang-kadang kita dah belanja dulu, tapi kita bayar bulan uh, depan uh, whereas actually the expenses is for that particular month lah. Contohnya apa yang kita belanja bulan 8 macam bil elektrik kan. Bil elektrik bulan 8 you akan dapat hujung bulan 8. Tapi bapak you bukan terus pergi bayar. Bapak you akan tunggu gaji nanti baru bayar. Mungkin bulan 9 kan. Tapi kalau ikut account, kalau bapak awak buat account lah. Okay. Itu ialah belanja elektrik bulan Ogos. Bukan belanja elektrik bulan September. Tapi cash keluar bulan September. Okay, yeah. alright. So untuk catat accrued expenses ni, kita akan debit account expenses tersebut. Okay, kenapa debit? Sebab dah memang belanja berlaku. Cuma kamu tak credit cash dekat sini lah. Ya, yeah? kenapa madam tak credit cash? Sebab belum bayar lagi. Bila belum bayar, you tak akan credit cash. You akan credit accrued expense. So apa-apa accrued expenses lah, ataupun kita guna payable. Alright. okay. So dia mengiktiraf belanja bulan tersebut walaupun bayaran belum dibuat. Okay. Alright, kita tengok contoh sembilan. Okay. Uh, pioneer advertise uh, advertising paid salaries and wages on first day every month. Okay, first day every month tu maksudnya dia bukan bayar awal tau. Takkanlah gaji bulan Januari You bayar 1 Januari Kalau I dah dapat gaji Esok tu I tak datang lah kerja kan Kenapalah I nak menyusahkan diri I So dia akan bayar gaji bulan Januari ni Pada 1 hari bulan Februari Jadi gaji bulan Februari Dia akan bayar 1 hari bulan Mac Ah ha, tu maksud ayat dia Okay So workers salaries in December Okay Okay dia kata Gaji pekerja untuk bulan December Which is RM2000 Okay tapi dia tak akan bayar pada 31st December. So hari tu orang tu buat sibuk nak tutup account kan. So bila dia bayar, dia bayar New Year, dia bayar satu hari bulan Januari. Tapi belanja tu berlaku dalam bulan 12. So itu adalah belanja tahun semasa. Walaupun pembayarannya dibuat untuk account tahun depan, you still need to recognize the expenses. Okay, so itu belanja Disember. Jadi Madam mesti catat dia sebagai belanja. So I akan debit salaries, expense. Okay, tapi sebab saya belum bayar, so madam akan credit accrued salaries expense. Kalau you tak guna accrued salaries expense, you akan credit salaries payable. Okay, alright. Pada waktu ini, gaji belum bayar lah. Okay. So katakan 1 hari bulan nanti eh? Yang ni memang kita tak tunjuk lah Tapi I just nak explain So 1 hari bulan Januari Kita bayar gaji kan okay. So bila you bayar gaji You akan credit cash lah Betul lah eh? Sebab saya bayar duit keluar kan Tapi dekat sini I tak boleh debit Salary expense dah ya Sebab I dah buat tu semalam Okay So belanja tu dah masuk untuk tahun uh, 2021 contoh So apa yang madam akan debit Madam akan tutup ni lah Liability ni Sebab once you already paid the liability The liability is no longer with you So saya akan close dia Tadi saya credit So bila saya nak close dia with the same amount Saya akan debit Salaries payable Okay Uh, kita tak akan debit salaries expense ya. Eh? Sebab ini dah iktiraf dah belanja. Cuma bayaran belum dibuat. So, bila you buat bayaran, you tak akan debit dah salaries expense. Sebaliknya, you akan tutup yang ni. Your temporary account tadi tu. Okay. This is for your wages ataupun salaries. Okay. Alright. And then, kita tengok depreciation. Okay. Depreciation pun sama. Okey, depreciation ni adalah untuk semua non current asset. Okey, kecuali land. Tanah ha? Okey, tanah tak ada depreciation expense. Ah uh, dia natural kan nature. You, you macam mana nak susut nilai harga tanah? yang susut tu ialah harga bangunan, harga aset lain-lain lah. Okay. So depreciation ni memang berlaku pada hujung tahun setiap tahun perkaunan saja. Dan dia based on the allocation lah. Land, land and premise is not the same Rian. Sebab land tu ialah tanah. Premise tu bangunan dia. Okay. Uh, so kalau kita kata oh, uh, madam bangunan ni harga dia bukan makin lama makin naik ke actually bangunan harga dia makin lama makin turun yang mahal tu ialah tanah tempat you duduk tu the, the premise tu kan dia duduk atas tanah kecuali lah premise tu floating tak ada tanah okay, eh? alright. so depreciation ni okay, ini saja cara cantat okay, so maknanya setiap tahun Setiap aset tu dia akan ada depreciation. So kata you ada sepuluh non-current asset, you ada sepuluh catatan untuk depreciation expense. You tak boleh letak sekali eh. Sebab setiap satu depreciation tu you akan tagging dia untuk aset apa. Sebab bukan semua aset kita beli pada tahun yang sama. Bukan semua aset dia ada uh, usia guna yang sama. Okay. Uh, Faham kan apa maksud Madam tu usia guna tu So ada asset yang uh, dah lama So dia dah tamat usia guna Ada asset yang masih baru Usia guna dia baru start Contoh So untuk depreciation catatan dia yang ini saja Dia tak ada catatan lain Sebab you akan debit depreciation expense So depreciation expense tu Dia akan masuk income statement Sebagai operational expense Tapi accumulated depreciation ni Kita akan masukkan dia dalam financial position di mana you akan tolak dia daripada nilai asset you untuk dapatkan the net uh, asset punya value. Okay. okay. Alright. So, contoh untuk depreciation macam lah. Okay. Uh, depreciation of equipment is RM500. So, macam mana saya nak catat depreciation? Saya akan debit depreciation expense dash. Equipment dash, ya. Yeah. Okay. Dan madam akan kredit... Accumulated depreciation. Susut nilai terkumpul. Accumulated. No short forms. ah ha? Jangan letak ACC je. Ha, ACC tu apa? Account ke? Okay. So, susut nilai terkumpul untuk equipment. RM500 juga. Okay. So, accumulated depreciation is actually a contra account for the asset. So, nilai accumulated tu nanti dia akan mengurangkan harga pasaran sesuatu aset lah. Okay. So offset ni uh, related on the balance sheet. Okay. So book value is the difference between the cost of a depreciation, uh, depreciable asset and it, its accumulated depreciation. Yang ni just pemberitahuan sajalah. Alright. Okay. So that is depreciation. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Ha? Okay. Untuk orang yang tertanya-tanya apa yang medium repeat ni. Nanti saya tunjuk balik. Eh? Ha? Okay. Last kali kita ada bad debts. Okay, bad debts ni apa? Hutang lapuk, Bad debts ni apa? Hutang lapuk. Hutang lapuk. Bila dia berlaku? Orang tak bayar hutang. Ya, yeah. kenapa dia tak bayar hutang? Dia suka-suka tak Laku, bayar. Hutang tu tak bayar. Mening, meninggal dunia. Meninggal. Oh. Anak -anak. Bankrupt. Ah, yeah. Lari. Hutang lari. Ya yeah. Dia sudah dia. Dia meninggal. Ah, dia lari, kenapa? Dia masuk MSSN kah? Kan? Ya. Yeah. Kena Covid, Madam. <laughs> Dia hilang lah. Yeah. Ya. Yeah. Okay. Alright. Hah? <laughs> okay, so bad debt is a debt by customer. Okay, yang cannot be collected Okay, so bila kita sebut cannot be collected tu You jangan assume semua yang tak boleh collect tu Ialah bad debts lah Okay, dia mesti ada dia punya time frame Dan dia punya uh, reason why kita boleh anggap dia sebagai bad debts Alright, so bad debts tu berlaku apabila debtors tu pass away Ataupun dia bankrupt Okay, ataupun dia disappeared and cannot be contacted uh, So you tak boleh cari dia tak boleh cari di mana-mana pun sampai bila-bila pun account tu tak selesai so kita override lah kita delete lah dia daripada kita punya account receivable Okay so dia dianggap sebagai belanja sebab dia mengurangkan awak punya untung bersih sepatutnya you dapat duit tu kan tapi sebab dia tak mau bayar so you tak dapat lah duit tu so dia nak kurangkan untung bersih you you kena anggap lah duit yang tak dapat dikutip tu sebagai belanja Okay so cara catat dia ialah debit bad debt expense okay and kita akan credit account receivable kenapa kita credit account receivable sebab kita nak kurangkan hutang yang uh, sepatutnya kita terima tu okay you are supposed to receive the money from your uh, debtors kan tapi sebab dia hilang dia mati apa sebagainya So contoh kalau kata account receivable saya ada 10000 tapi yang hutang saya 1000 tu dah mati So, I memang tak akan dapat penuh RM10,000. I, I hanya akan dapat RM9,000 je. Jadi, RM1,000 tu saya kena buang lah daripada receivable saya. So, macam mana I nak kena keluarkan dia daripada receivable, uh, receivable saya? Saya akan debit bad debt expense. Okay? Alright. So, kita tengok contoh. Alright. So, katakanlah macam Badrul ni. Uh, dia bankrupt. So, dia tak boleh bayar. Okay. Jadi, kita akan debit lah. Bad expense. Kita akan credit account receivable under the name of badroll. You need to state your subsidiary, ya. Yang ni penting. Kenapa awak tak, uh, kenapa awak kena tulis nama Badrul ni kalau ada dalam soalan? Sebab nanti bila saya nak keluarkan nilai tu daripada subsidiary, saya tahu dari mana saya nak buang nilai seribu tu. Okay. So, you need to have the uh, name of the uh, debtors subsidiary in your accounts. Alright. Okay. Ada apa-apa lagi nak tanya tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Eh? Okay. Untuk, tak ada. <laughs> untuk orang yang tertanya-tanya, Madam. Uh, adjustment sebab kita buat you kena faham eh hari ni I ajar you buat adjusting entries so untuk orang yang tertanya-tanya madam adjustment ni untuk apa sebenarnya? Adjustment ni ialah untuk sekejap ya. Eh. Okay. Hmm. Alright. Yang ni dalam slide kamu kan? Ada kan? Ada. Saya tak pastilah awak tengok ke tak. Ada, ada. Ini. Ada. Ha? Untuk yang orang pernah nampak, Alhamdulillah lah. Okay. Okay. ok, adjustment ni alamak ada typo pula ok uh, adjustment ni hanya untuk perkara-perkara yang berikut sahaja ok yes, this one ok, uh, so adjusting entries ni dia berlaku sekali saja ya. Okey. Yaitu pada 31 hari bulan. Uh, I won't say it's 31 lah. Sebenarnya dia berlaku semasa awak tutup account. Okey. So semasa you tutup account tu uh, before you close all your accounts dan you transfer nilai tu daripada trial balance pergi ke income statement ataupun ke financial position awak kena adjust dulu nilai ini supaya you betul-betul recognize the revenue and expenses untuk tahun semasa saja. So adjustment ni tidak melibatkan account asset, tidak melibatkan account liability, tidak melibatkan owner's equity. Dia hanya melibatkan revenues and expenses sahaja. Okay, so adjustment ni kita hanya buat sekiranya kita ada unearned revenue Okay, ataupun kita ada accrued revenues ataupun bila kita ada prepaid expenses ataupun expenses payable ataupun uh, kita ada depreciation susut nilai dan last sekali ataupun bila kita ada bad debts expense. Okay, lain daripada tu tak ada adjustment. Maknanya masa kita catat macam tu sampai hujung tahun kita tutup akaun pun itulah nilai dia tak ada perubahan. Okay, so adjusting entries ni doesn't apply to every accounts in your ledger. Okay, dia hanya untuk expenses dan revenue saja. So untuk revenue dia melibatkan unearned revenue dan accrued revenues. Untuk expenses, dia melibatkan prepaid and payable. Dan dia ada two additional which is, okay, depreciation dengan bad debts ni, dia sebenarnya bukan adjustment uh, yang dah dibuat sebelum ni. Eh. Dia memang dicatat sekali saja. Okay, sekali saja semasa akaun nak tutup. Okay, sebab depreciation hanya boleh dibuat apabila kita nak tutup akaun. So kita dah guna aset tu setahun so baru kita buat susut nilai. Bad debt pun sama. Walaupun orang tu dah uh, mati tengah-tengah tahun pun tapi you tak boleh adjust dia masa dia mati tu eh. Sebab masa dia mati tu kita tak ada source document pun dia mati tapi you boleh adjust nilai tu semasa tarikh adjustment. So bad debts and depreciation are two additional uh, transaction yang kita memang buat semasa akaun tutup. Besides adjustments of your revenues and also your expenses Okay So depreciation dengan bad debts ni kalau awak buat jurnal Tarikh dia memang satu saja, ya eh? Iaitu pada tarikh adjustment dibuat Okay dengan betul-betul lah -betul, eh, Madam cakap Tarikh adjustment dibuat Iaitu tarikh account ditutup Madam buat 31 hari bulan 12 ya eh? sebab account tidak semestinya ditutup pada 31 haribulan 12 bergantung kepada accounting period syarikat tu sendiri. Okey? Boleh? Okey, ada apa-apa nak tanya? Class. Ada apa-apa nak tanya? Ilang okay, madam. Hilang dah. Okey, clear. Boleh. Okey ke? Eh, boleh, boleh, boleh. boleh. Boleh, madam. Boleh. Insya-Allah boleh. Okey. Ada soalan ke? Boleh eh. Ha? Okey. So hari ni memang I tak bagi homework lah. Sebab kita tak habis belajar lagi sebenarnya topik ni. Cuma hari ni saya bagi awak dia punya asas. Nanti hari Rabu baru kita tengok soalan dan kita tengok macam mana cara kita nak jawab. Okey. Alright. Uh, saya hantar attendance. Okay. Boleh fill up, ya? Eh? Attendance untuk hari ni, tolong tick. Uh, kali ni, uh, tarikh Madam tulis. Siap, siap. Sebab you suka tulis tarikh macam-macam, kan? So, I tulis tarikh siap-siap. You tick saja. Okay, ya? Eh? So, please fill up the attendance. Okay. So, on Wednesday, kelas kita hari Rabu pukul 8 tu... Uh, saya macam biasa Akan sambung topik 5 Okay And then kita akan break sekejap Lepas tu kita buat UPS Lepas UPS kita sambung practical Okay So ada beberapa hari ni Kawan-kawan yang uh, Masih sedang siapkan Group assignment tu Can you please like uh, Try and touch up your List of transaction Pastikan okay sebelum tu madam nak yang ni okey ah ha? dah kan okey uh, kedudukan jadual dia nak kena ingat oh faham madam uh, kita faham saja <laughs> ya yeah? actually uh, for first timers mungkin kita hafal lah uh, we don't call it jadual riskin uh, it's actually catatan jurnal okay, uh, chapter 3 topik 3 kamu dah belajar special journal and juga general journal. Tapi untuk topik 5 kita tak ada guna special journal eh. Kita memang guna uh, general journal saja. Sebab kita nak tengok effect dia on the debit side and on the, on the credit side. Okay, Alright. Uh, I want to share you something Sekejap Hmm, go back to your Eh, uh, sekejap eh. Ah. Okay, uh, where is it? Okay. Ah, uh, yang ni saya terangkan sekali lah ya. Sebab kadang-kadang uh, saya explain dekat ketua, ketua pun sebenarnya tak berapa nak faham. So, I pun macam, Okay, lah. I explain kat you. Okey eh? Uh, saya ambil satu contoh. Hmm. Nak ambil siapa punya? Hmm. Ah, saya nak ada hamnya. Sebab saya nak tegur sikit dia punya table ni sebenarnya. Ada ham ada? Siapa group ada ham? Hmm. Ada ham, ada ham. Ah, yes, adham ada ham ada. Okey. Uh, sekejap. Okay. Ini table ada ham. Alright. Okay, ada ham. Kalau you tengok awak punya table ni, dia tak sama macam table madam kan? Kenapa agaknya? Sebab table awak semua sama size dia punya column. Kan? Sepatutnya tarikh tu dikecil sikit lah. Lepas tu business transaction, bukan business interaction ya. Dia bukan berinteraksi. Dia transaction. Transaksi. Okay. Alright. Source document and uh, journal tu dekat tepi lah ya. Okay. Cerita dia macam ni. You nak buka kedai kan? Okay. Satu kita tengok pada nature of business. Most of you all guna enterprise. So enterprise can be a small company ataupun a partnership. Alright? Okay. Masalah sekarang ni ialah ha, uh, saya conting dekat Adham je ni. Adham buka futsal business. Okay. Dia buka futsal business. Lepas tu dia invest RM30,000 je. Okay. You rasa RM30,000 tu banyak eh? Memanglah. Masa uh, awak duduk dekat Matrix kan, you rasa RM30,000 tu why? Say? kalau dapat RM30,000 tu banyak madam. Actually, RM30,000 tu sikit je. Sebab awak kena ingat eh, kalau you tak ada kedai, you akan bayar deposit untuk kedai. Lepas tu you kena renovate the kedai. You kena beli apa-apa peralatan dalam kedai. Okay, so all that cost will, uh, all that cost incurred akan uh, guna modal yang besar. So RM30,000 tu sangat sikit sebenarnya. Okay? Kenapa you tak berani letak ratus-ratus ribu? Takut eh? Actually, letak je ratus-ratus ribu. Sebab puluh 30000 is very small. Lepas tu, awak kena ingat. You akan beli stock. Normally, kita akan beli stock. Mula-mula, kita akan beli banyak. Sebab lepas tu, nanti kita gradually kita akan jual. So, kalau you ada dua jenis item yang you jual... So you kena tunjuk dekat madam, you beli dulu dua-dua item tu baru you jual. Kan? Ah uh, contoh, sebab tu I tegur ada beberapa group yang letak banyak sangat tau sampai 7 8 item. 7 8 item you kena tunjuk dekat madam you beli benda tu. Masalahnya you kata you jual benda tu dalam your company background, tapi bila you uh, you purchase the the item from the uh, supplier, you beli satu barang je. Contoh kalau kata dia beli kasut tu kan. You beli satu kasut je. Lepas tu kasut lain you tak beli. Tapi dalam senarai barang yang you jual tu ada banyak. Okay. Company awak ni baru buka ya. So baru buka. So mesti akan start dengan capital. Dan capital you kena besar lah. Dan capital tak semestinya duit saja. You boleh bawa masuk van. You boleh bawa masuk uh, peralatan pejabat. You boleh bawa masuk apa-apa sajalah. Uh, furniture ke. Okay. Lepas tu. Alahai jual lah capacity yang besar sikit janganlah macam runcit sangat like so small the amount tau takut ke Okay lepas tu cash you kena banyak eh? sebab you kena faham cash tu nanti kalau you bayar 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 nak kena uh, nak sebab bila madam check awak oh, punya transaction tu saya akan buka dia punya ledger so I nak tengok cash you kadang-kadang cash masuk sikit tiba-tiba cash keluar banyak I tak nak account you negative ya eh? alright Ah, uh, so you kena tengok lah benda-benda macam ni Okey, lepas tu kena talilah dengan jenis perniagaan yang awak buat, dengan item yang kamu jual. Okey, you don't simply like tulis je nombor. Okey? Ah uh, kena kena tengok baliklah your nature of business tu. Boleh eh? Okey eh? Ah? Boleh kan? Okey, ah uh, satu lagi boleh eh. Ah uh, ni bukan untuk uh, ada ham saja eh. Kumpulan lain pun sama juga. Alright. Okay. Uh, yang ni. Hmm, tapi dah nama ada ham tu dia keluar dulu kan. <laughs> okay. Ah, uh... uh, ni I buka satu grup lah. Huh? Jangan tiru dia pula. Okay, ah uh, this is ah uh, Siapa punya group ya? Uh, this is Haikal punya group Okay <laughs> Tunjuk je nak, nak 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 bincang Sebab I, I kena explain Boleh kan Haikal? Boleh madam, boleh Okay Bukan saya komen teruk-teruk pun Okay So yang ni Haikal punya Ah uh, Just explain sajalah ya Okay satu dia kena ada nama company. Oh, Alright. Okey. Bila you ada nama oh, bila you ada nama company. Ui. Okey. Bila you ada nama company, make sure nama company tu uh, menunjukkan your ownership. Saya tak mau you letak satu nama macam uh, Ahmad uh, apa macam tu like that. Tak ada sembilan oh, berhad ke enterprise ke. Sebab yeah. nama company ni ialah nama yang didaftarkan. Okay Ya Allah, ah. Siapalah lah tu? Shafika, Sing je. Okay. Eh? Alright, lepas tu vision and mission. ah uh, mission and vision tu mestilah ayat yang lengkap lah. Okay, tak mau you start dengan tu apa tu apa tak mau. Okay, ah. Uh, dia mesti ayat yang lengkap lah. Lepas tu address, registration. Okay. Uh, lepas tu ada current accounting period. Current accounting period kalau ya untuk sepanjang tahun. Tapi yang you hantar untuk madam transaction tu adalah untuk bulan berapa. So you kena bagi tahu lah 1 January sampai berapa January. Okay. So bila kita senaraikan item tu macam ni. Okay dia senarai item dia. Okay. So yang ni pun I tengok juga. Sebab saya akan tengok dia punya selling price ya. Eh. Sebab bila saya dah tengok dia punya selling price, saya akan kan dengan you punya capital. Kalau satu barang tu harga RM50 ataupun RM40, logik tak awak punya modal setakat RM30,000 saja? Tak cukup tau. Sebab RM30,000 tu nak beli stok lagi, nak buat kedai lagi, contohlah. Okay? So, you punya harga barang tu actually uh, ada kaitan dengan your capital. So, bila tu, Uh, kena logik lah. Janganlah takut sangat dengan nombor. Tak. Eh. Sampai kan tak berani nak letak nombor eh. besar-besar. ha? Huh? boleh je letak satu juta pun okey. jenda. Boleh ah? Ha? Okey. Sejam. So... Madam. Habis ah ya yeah. nak habis ni ya. As. Yes. So okey ha? Huh? untuk group assignment. Boleh? Eh? Okay uh, untuk transaction ni memang saya Yes Patricia Untuk transaction ni memang saya minta dia cepat Sebab nanti saya akan bagi you masa yang panjang sikit Untuk you buat journal dan juga buat ledger dan trial balance Sebab yang tu memang ambil masa sikit Okay uh, Nanti bila kita habis topic 5 ni You dah boleh sambung task 3 ya eh? Okay kalau milikan tunggal pun boleh ke? Uh, I don't suggest you untuk milikan tunggal ya eh? untuk assignment ni saya tak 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 berapa setujulah kalau you guna uh, milikan tunggal sebab milikan tunggal is very limited. So bila dia limited sangat-sangat susah kita nak play around with the numbers tau. Okey, sebab milikan tunggal uh, boleh je modal besar. Cuma kalau kita ada modal besar, kenapa kita nak menyusahkan diri kita buat milikan tunggal? Logik tak? Selalunya milikan tunggal ni you buka sebab you tak ada duit yang banyak. Sebab tu you boleh buat medikan tunggal sahaja. Okay. Uh, madam, so we can write merchandise in transaction, right? Uh, merchandise, I don't suggest. Nanti saya akan check balik tau punya transaction. Jangan tulis sell merchandise, purchase merchandise. Eh? You write, you sell apa. Sebab you punya item ada banyak kan? So you beritahu lah. You sell apa, you purchase apa, you kena beritahu lah. Okay? Alright ke, Desmond? Boleh, eh? Uh, guna syarikat senilai berhad. Uh, I prefer you to guna syarikat senilai berhad. Okay? Uh, partnership pun okay lah. Tapi syarikat senilai berhad should be okay. Sebab kalau syarikat senilai berhad, kita boleh guna modal besar sikit. You jangan takut lah kalau nak letak modal satu juta. Sebab bukannya duit tu kena cari betul-betul. Kan? Kalau... <laughs> Kalau awak buat modal 1 juta, lepas tu Madam suruh you cari 1 juta tu bagi kat saya, ah, mungkin you susah hatilah. Kan? Masalah sekarang ni, I suruh tulis je. Bukan suruh, suruh buat pun kan? So tak payahlah takut dengan 1 juta tu. Boleh ha? Okay? Alright. Ada apa-apa lagi nak